عليكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي المالي في إكيم FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh pelajar saya Zahra untuk sesi seterusnya ini insya Allah. Pada sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini saya akan menggunakan soalan daripada perkataan man, maknanya siapakah. Zahra akan bertanya kepada saya dengan menggunakan soalan daripada perkataan ini. Tafaddali ya Zahra. Man ma'aka fil baiti ya Ustaz? Ma makna man ma'aka? Siapakah yang bersama kamu? Fil baiti, di rumah. Naam. Is'alini marratan ukhra. Man ma'aka fil baiti ya Ustaz? Zawjati wa abna'i. Ma makna zawjati? Istri saya. Wa abna'i, dan anak-anak saya. Naam. Is'alini marratan ukhra. Man ma'aka fil baiti ya Ustaz? Zawjati wa abna'i. Thumma as-su'al ats-tsani. Man ma'aka fis sayyarah ya Ustaz? Ma makna man ma'aka? Siapakah yang bersama kamu? Fi as-sayyarah, di dalam kereta. Naam. Maratan ukhra. Man ma'aka fis sayyarah ya Ustaz? Ibni al-akbar. Ma makna ibni? Anak lelaki saya. Al-akbar, yang sulung. Naam. Is'alini maratan ukhra. Man ma'aka fis sayyarah ya Ustaz? Ibni al-akbar. Thumma as-su'al ats-tsalith. Man ma'aka inda al-muraja'ah ya Ustaz? Ma makna man ma'aka? Siapakah yang bersama kamu? Inda al-muraja'ah, ketika mengulang kaji. Naam. Is'alini marratan ukhra. Man ma'aka inda al-muraja'ah ya Ustaz? Asdiqai. Ma makna asdiqai? Kawan-kawan saya. Naam. Marratan ukhra. Man ma'aka inda al-muraja'ah ya Ustaz? Asdiqai. Thumma as-su'al ar-rabi'. Man ma'aka inda al-ghada ya Ustaz? Ma makna man ma'aka? Siapakah yang bersama kamu? Inda al-ghada, ketika makan tengah hari. Naam. Is'alini marratan ukhra ya Zahra. Man ma'aka inda al-ghada ya Ustaz? Jaddi. Ma makna jaddi? Datuk saya. Naam. Is'alini marratan ukhra. Man ma'aka inda al-ghada ya Ustaz? Jaddi. Kemudian saya akan mengulang soalan yang sama kepada Zahra. As-su'alul awal, man ma'aki fil bayt? Ma makna man ma'aki? Siapakah yang bersama kamu? Fil bayt, di rumah. Man ma'aki fil bayt ya Zahra? Sadiqati. Ma makna sadiqati? Kawan-kawan saya. Naam. As'aluki marratan ukhra. Man ma'aki fil bayti ya Zahra? Sadiqati. Naam. Thumma as-su'al
من معك في السيارة؟ ما معنى من معك؟ Siapakah yang bersama kamu? Di sayara. Di dalam kereta. Nah. Man ma'aki di sayarati. Ya Zahra. Ummi wa akhawati. Ma makna ummi? Ibu. Saya. Ibu saya. Wa akhawati. Dan adik-beradik saya. Nah. As'aluki maratan ukhra. من معك في السيارة يا زهرة؟ أمي وأخواتي. ثم السؤال الثاني، من معك عند المراجعة؟ ما معنى من معك؟ Siapakah yang bersama kamu؟ عند المراجعة. Ketika mengulang kaji. نعم. من معك عند المراجعة يا زهرة؟ أنا وحدي. ما معنى أنا وحدي؟ Saya seorang diri. نعم. من معك عند المراجعة يا زهرة؟ أنا وحدي. ثم السؤال الرابع، من معك عند الغداء؟ ما معنى من معك؟ Siapakah yang bersama kamu؟ عند الغداء. ما معنى عند الغداء؟ Ketika makan tengah hari. نعم. من معك عند الغداء يا زهرة؟ جدتي وعمي. ما معنى جدتي؟ Nenek saya. وعمي. Dan pakcik saya. نعم. أسألك مرة أخرى، من معك عند الغداء يا زهرة؟ جدتي وعمي. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى، وإلى اللقاء. Untuk cadangan atau pandangan sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari belajar bahasa.